Baiklah, ada tak di kalangan follower Kak Nora ni yang ada sakit tekak, batuk ataupun selesema sekarang? Mari Kak Nora kongsikan salah satu cara lawatan alternatif untuk sakit tekak, batuk ataupun selesema anda. Iaitu dengan mengamalkan jus Asma Gold, ya. Okey, alhamdulillah, insya-Allah apabila anda amalkan ni, selesema cepat baik, batuk akan menjadi berkurangan, tekak rasa lebih selesa. Kenapa kita perlu pilih jus Asma Gold? Sebab dia ada 2 ramuan dan ramuan utamanya adalah lemon. Okey, nampak tu lemon. So kenapa lemon? Sebab lemon ni kita tahu banyak kebaikan dia lah. So antaranya bila kita selesema, lemon ni sangat membantu sebab ia boleh merawat secara dalaman dengan membekalkan vitamin C yang diperlukan dalam sel pertahanan badan kita lah, dan untuk luaran melalui sifat antivirusnya yang membunuh virus pada mukus ataupun kahak ataupun hingus dalam hidung dan tekak kita. Jadi Kak Nora suggest lah korang cubalah jus Asma Gold ini. Okey, anak-anak pun boleh minum. Okey, don't worry, rasa pun sedap, anak mesti sukalah. Mudah pun mudah. Tak perlu nak potong-potong lah lagi kita punya lemon tu kan, just ataupun pera-pera, just kita ambil sudu, tuangkan dan minum. Sangat mudah. Okey, semoga bermanfaat dan cuba sekarang.